Ya. Okay. Uh, Assalamualaikum dan uh, selamat pagi saya ucapkan kepada semua yang uh, hadir pada uh, hari ini. Saya juga mengucapkan uh, selamat datang uh, kepada uh, penceramah kita pada hari ini uh, Profesor Madia Dr. Abdul Kadir uh, Abdul Karim daripada Jabatan uh, ONG Fakulti Perubatan uh, UKM. Uh, sebelum itu saya ucapkan selamat datang kepada semua ke Uh, ini adalah webinar kesihatan uh, webinar kesihatan uh, anjuran uh, pusat kepimpinan wanita Tun Fatimah Hashim dan uh, NCWO dan ini adalah webinar kesihatan kita uh, siri yang keenam uh, pada tahun ini dan pada kali ini kita membawa uh, tajuk masalah kesuburan dan infer, uh, ataupun infertility penyebab dan uh, rawatannya jadi saya rasa uh, masa uh, tajuk ni adalah uh, sangat uh, menarik. Jadi sebelum kita uh, bermula, ya uh, ingin saya mohon kepada semua yang uh, hadir pada hari ini, mohon mute kan hilang, uh kita apa jadi eh yeah. Okey, um, minta maaf saya ter apa tu keluar tadi. Jadi saya mohon uh, kepada semua uh, yang hadir pada hari ini mohon nila mohon uh, mutekan uh, speaker uh, microphone uh, anda supaya kita boleh uh, dengar uh, ceramah daripada uh, Prof uh, Madia Dr Abdul uh, Kadir dengan baik. Uh, sedikit pengenalan dah tentang uh, Prof Kadir. Uh, Prof Kadi uh, adalah rakan baik saya rakan lama uh, dan uh, beliau mendapat pendidikan awal perubatan di uh, Ireland dan seterusnya uh, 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 nilai pendidikan kepakaran dan juga PhD dalam bidang uh, ONG di uh, universiti kebangsaan uh, Malaysia. Beliau merupakan uh, nila apa tu ketua kepada uh, pusat kesuburan uh, termaju UKM dan juga merupakan presiden Malaysian Fertility Preservation. Jadi tanpa melengahkan masa, saya rasa kita dengarkan masalah kesuburan atau infertiliti penyebab dan rawatannya daripada Prof. Madia, Dr. Abdul Kadir Abdul Karim. Silakan Prof. Qadir okay, uh, Terima kasih banyak-banyak uh, Prof. Izura um, jadi uh, pertama sekali, uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Saya ingin ucapkan uh, ribuan terima kasih pada Pusat Kepimpinan Wanita uh, Kerana menyebut saya untuk berkongsi sedikit Perkenaan topik masalah kesuburan, infertiliti, penyebab dan rawatannya Jadi masa uh, yang diberikan uh, lebih kurang sejam ya? Jadi saya akan cuba tinggalkan masa sedikit untuk sesi soal jawab Uh, saya akan cuba terangkan seringkas-seringkas mungkin supaya majoriti daripada uh, pendengar ya hari ini yang dalam zoom hari ini akan dapat menafaat. lah ya. Uh, kalau tak sempat uh, bertanya saya ada tinggalkan email dan phone number untuk uh, bertanya uh, kemudian. Ya. Jadi uh, ini tempat saya bekerja ya. Uh, saya bertugas dekat. Uh, Pusat Reproduktif Termaju di Hospital Chancellor Tuanku Mukris UKM. Saya telah bertugas ini selama lebih 10 tahun lah. Ya, dan telah menjadi ketua lebih daripada 3 tahun. Jadi sebagai uh, muka ya, sedikit sebanyak pasal teknologi, ya, saya nak berkongsi sikit berapa jauh kita telah datang untuk membantu pasangan-pasangan yang sukar mendapat cahaya mata ya mungkin uh, setengah daripada uh, para hadirin pernah mendengar tentang teknologi-teknologi yang telah sedia ada uh, sejak uh, 1793 mereka telah mula membuat uh, permainan berhadas iaitu IUI 1978 uh, bayi tabung uji pertama telah uh, dilahirkan di dunia ya Louis Brown uh, 1984 ya bayi pertama hasil daripada proses sejuk beku atau cryopreservation 1985 teknologi untuk membantu pesakit lelaki yang tidak boleh mengeluarkan sperm secara normal ya so teknologi pembedahan untuk keluarkan sperm mula digunakan dan di Malaysia 10 tahun selepas bayi IVF pertama dilahirkan di dunia Malaysia juga mendapat bayi IVF pertama Kemudian teknologi berkembang menggunakan kaedah suntikan sperma ke dalam telur pada 1992 dan pada 2001 untuk bahagian hospital kerajaan ya di UKM kita telah melahirkan bayi uh, IBF yang pertama ya itu sedikit sebanyak sejarah di mana kita berada di sekarang ya teknologi ini telah berkembang ya uh, sekian lanjut jadi um, Kebiasaannya pada mereka yang baru ingin uh, tahu atau baru uh, mendapat uh, uh, apa, kesedaran ataupun mahu bertanya, ya, ini adalah antara persoalan-persoalan yang selalu ditimbulkan. Ya. Apa itu, bagaimana, apa, bila. Ya. Jadi saya cuba merungkaikan dalam masa sedikit masa ini uh, apa yang uh, perlu tahu. Jadi uh, untuk uh, Uh, pengenalan ya saya akan cerita sikit uh, situasi sekarang dan perlukah uh, anda risau sebagai uh, pesakit ataupun sebagai uh, rakyat Malaysia sikit pasal definisi dan jenis-jenis uh, masalah uh, kesuburan. Jadi kalau uh, tengok dari segi uh, masalah uh, kesuburan ini sebenarnya statistik Malaysia lah kadar kelahiran ya total fertility rate total fertility rate ni sebagai sebuah negara kita tengok pasal ia penting untuk menggantikan populasi ya kalau tengok kan dari sejak 2013 kadar kelahiran untuk mengganti populasi Malaysia memang dah berkurangan ya Uh, kadar ke, uh, kelahiran sepatutnya ada 2.1 untuk setiap pasangan untuk menggantikan populasi uh, dan Malaysia uh, mengikut uh, statistik tahun lepas telah berkurangan kepada 1.7 ya so itu membimbangkan eh uh, pada negara lah tapi kenapa kadar kelahiran berkurangan uh, ini yang saya nak huraikan ada setengah tu memang um, uh, tak ah anak ya tapi ada yang nak anak tapi dia uh, susah nak dapat anak ya? dan ada juga nak anak dan dia uh, melengahkan uh, untuk mendapat anak dan bila uh, bermasalah maknanya uh, baki telur berkurangan atau masalah lain timbul baru nak anak dan sukar untuk dapat anak ya? so ini dua golongan yang uh, saya nak fokus uh, kepada dalam uh, uh, perkongsian saya hari ni ya? golongan yang nak anak berusaha dan susah dapat anak. Jadi uh, mungkin setengah tanya apa itu infertility ya. Kalau bahasa Melayu senang uh, kemandulan ya. Uh, kemandulan ni pun ada dia punya sub-sub definasi Ah uh, uh, fertility ni biasa di refer kepada kesuburan ya. Uh, sub fertility ni kurang subur. Uh, dan dia effect bukan uh, individu semata-mata, dia effect uh, pasangan tersebut. Ya. Yeah? Jadi, kadang-kadang um, ada juga uh, Peguam tanya saya, dia ni mandul ke apa ke Dia, uh, kita panggil absolute mandul Maknanya memang tak boleh dapat anak tu uh, Sangat jarang lah ya. Biasa kita siasat, mungkin dia kurang subuh ya, Dan susah nak dapat anak Jadi, um, ini fakta penting dari segi definasi lah ya, Daripada uh, yang digunakan uh, WHO eh, World Health Organization Yang saya boldkan itu ia adalah masalah sistem reproduksi lelaki atau wanita yang menyebabkan uh, dia susah mengandung atau mendapat kandungan selepas 12 bulan mengadakan hubungan kelamin yang kerap ya yang kerap ni uh, masuk dia dua kali seminggu ya kalau sebulan sekali ke ya kalau uh, uh, seorang duduk jauh ya susah bersama pun tak kira tanpa menggunakan perancang keluarga so kalau dah cuba 12 bulan kerap bersama 2 minggu sekali lepas tahun still tak dapat anak baru kita tarifkan sebagai uh, uh, menghadapi masalah kesuburan ataupun infertility ya. dan ini efek uh, banyak pasangan ya, uh, di seluruh dunia ya, 48 juta ya, termasuk di Malaysia lah. dan uh, jenis primary yang tidak pernah mengandung ada juga yang dah mengandung dapat anak tapi lepas tu susah dapat anak ya. itu kita panggil infertility sekunder Jadi fertility normal ni yang tadi yang ikut tarifannya yang 12 bulan tu sebenarnya kalau uh, diikutkan ikut kajian mereka kata sepatutnya pasangan normal 85% akan mengandung dalam masa 12 bulan mengadakan hubungan yang kerap lah 2 minggu sekali tu. Dan dalam masa setahun pertama tu untuk tahun kedua 2, uh, 25% ya satu daripada empat akan mengandung dalam 3 bulan uh, seterusnya dan selepas 2 2 tahun sepatutnya 95% ya uh, sudah mengandung ya kalau tak ada masalah ya kalau dia orang uh, kerap bersama so ini uh, digunakan sebagai uh, cara kita nak decide bila kita perlu approach untuk siasatan dan rawatan okay. um yang nak kena faham uh, ialah uh, untuk rawatan rawatan ni bila uh, yang awal, awal kan peringkat yang baru berkahwin ke nak bersama Uh, ini satu konsep atau satu uh, teori yang nak kena faham juga uh, Bila yang patut bersama Pasal untuk uh, mengandung proses penyawaan tu Telur kena keluar Dan selepas telur keluar ni Telur ni sebenarnya dia uh, boleh hidup uh, Sampai 24 jam tak jadi masalah ya. Ada biasa 2-3 hari pun ada Tapi biasanya 24 jam Dan kalau bersama pun uh, Sperma tu boleh hidup on average sampai 48 jam ya yeah. so ada yang kadang-kadang sampai 3 4 hari pun ada tapi on average 2 hari so itu yang kita panggil uh, window for intercourse মানে 3 hari ya yeah. 24 jam pasal jangka hayat telur 48 jam jangka hayat sperma so itu pasal kita syurkan kalau nak uh, kerap kalau tidak berapa mahir untuk kira hari 2 kali seminggu ya yeah. untuk bersama Okey. Um jadi bilakah uh, harus kita mula jumpa doktor atau bila kita patut risau ya? Yeah? Um Kalau ikutkan uh, takrifan tadi selepas 12 bulan ya, yeah, kalau dah bersama tanpa kontraseptif ya, yeah, dua kali seminggu ya, yeah, tapi still tak mengandung. Ya. Yeah? So kalau uh, lepas tahun tak mengandung juga, uh, boleh jumpa doktor dah untuk buat siasatan ya. Yeah? Tapi ini bukan untuk semua orang lah. Bukan semua orang kita suruh tunggu 12 bulan. Ya, uh, Yang kalau umur 12 tahun, eh, uh, 12 tahun, kalau umur muda 35 tahun ke bawah, ya tak ada urgensi, uh, boleh tunggu 12 bulan. Ya. Cuba try sendiri. Ya, Tapi untuk kes-kes di mana uh, uh, umur uh, lep, uh, typo ni, uh, umur 35 tahun hingga 40 tahun, kalau 6 bulan dah mencuba tak dapat, Uh, boleh jumpa cek doktor dah dan boleh buat rawatan dah ya pasal uh, umur 35 tahun ke atas um, Ada kadar kesuburan berkurangan ya? Uh, dengan uh, drastik so kita tak nak tunggu lama-lama sangat dan untuk kes-kes tertentu kita kata tak payah tunggu ya dah kahwin nak dapat anak kalau tahu ada masalah macam faktor umur 40 tahun ke atas atau memang dia punya kitaran haid kita tahu jarang 3 bulan sekali atau tak datang ya atau pernah membuat rawatan yang boleh menjejaskan kesuburan seperti rawatan uh, untuk kanser kemoterapi ke ambil ubat-ubat yang boleh menjejaskan uh, baki kilang telur ya atau uh, penyakit seperti endometriosis yang kita tahu boleh menjejaskan tiub dan uh, baki telur ya ataupun pasangan lelaki yang memang ada uh, sejarah pembedahan dekat zakar dia ataupun masalah mati pucuk ah ha, yang ni tak payah tunggu uh, 2 3 bulan pun tak payah tunggu boleh terus datang untuk uh, uh, untuk buat uh, penilaian sama ada uh, boleh try normal atau perlu bantuan secepat mungkin ya so uh, ini secara tam uh, um lah ya siapa yang boleh tunggu 12 bulan siapa yang uh, boleh tunggu 6 bulan siapa yang kita suggest uh, terus jumpa doktor jadi um, ini adalah antara faktor-faktor risiko ya yang saya nyatakan kalau ada uh, senarai ni memang berisikolah ya maknanya faktor umur ni faktor uh, yang tak boleh nak dikawal tapi faktor yang boleh ubah ya yang memang famous ialah uh, jisim tubuh BMI ya Malaysia top eh ya, dekat Asian country untuk obesity kurus sangat pun tak boleh menje boleh menjejaskan kesuburan yang lain-lain faktor boleh ubah tu benda yang ambil lah yang benda-benda simple saya selalu nasihatkan ya kalau rokok ke dadah alkohol ya even stres pun uh, boleh memainkan peranan mengjejaskan pengeluaran telur secara normal uh, terdedah pada toksin radiasi dan pengambilan ubat tertentu so ini adalah faktor risiko yang kalau ada boleh uh, effect uh, kadar kesuburanlah ya tapi uh, nak tahu detailnya punca nanti saya akan elaborate tapi kalau tengok catapai ni kalau untuk uh, yang tengah ni untuk Uh, kanung uh, wanita dia ada lagi punca-punca uh, sebenar ya yang lelaki ni senarai ni faktor risikolah ya tapi biasa Kita buat siasatan kita nak tengok manakah uh, punca utama untuk lelaki pun sama ya dan dari segi uh, uh, pecahannya ya yang biru ni kalau tengok carta pai ni uh, memang um, wanita saja lebih kurang 33%, lelaki saja 20%, tapi kombinasi lelaki dan wanita 39%. Ya, ada juga yang kita siasat pasangan tu Cek wanita cek uh, lelaki ah uh, semua normal ya itu kita takrifkan sebagai ya yeah, unexplained. Jadi kalau ikut uh, uh, kita punya data latest yang present dekat parlimen pun daripada LPPKN memang 60% ya uh, lebih kurang samalah. Ini pun uh, 59% 60% keputusan ujian sperma lelaki dekat Malaysia uh, memang nampak normal lah daripada data uh, lembaga uh, perancang penduduk. Jadi nak senang faham um, segi tarifan saya letak ini yang utamalah ya. Uh, yang top 3 untuk uh, wanita iaitu masalah ovulasi ya kadang-kadang kita tak tahu uh, ovulasi berlaku ke tak, adakah dia ada masalah rahim ya. Kadang-kadang rahim bermasalah ataupun tube dia tersumbat. Eh ya, atau tubuh bengkak, eh ya, itu pun bukan punca utama. Dan untuk lelaki, uh, adakah dia ada masalah penghasilan sperma, ya masalah pergerakan bentuk, ya dan juga kadang-kadang boleh berkaitan sistem imunisasi tubuh badan, ya. Jadi uh, ini saya pergi in um, detail sedikit, ya. Yang pertama yang uh, paling uh, common lah, ya masalah untuk wanita ialah uh, masalah ovulasi, ya. Jadi terdapat beberapa uh, sebablah kenapa ini berlaku ya. Maknanya uh, tanpa ovulasi telur tak keluar ataupun susah kita nak te tentukan bila telur keluar. So susah kita nak uh, nak nak tahu bila perlu bersama ya. Pasal yang saya cakapkan tadi 3 tiga, tiga hari window untuk bersama kalau nak mengandung secara normal. Ya. Uh, antara punca utama kenapa uh, ovulasi ini tidak berlaku atau susah kita nak predict ialah polycystic ovarian syndrome ataupun uh, biasa orang panggil PCOS lah. Ya, PCOS ni biasa telur ni banyak sangat tapi susah berkembang. Ha, ini satu keadaan yang uh, boleh jumpa doktor buat mungkin boleh jelas ya. Uh, panjang lebar cerita PCOS ni ya, tapi dia merupakan uh, punca utama. Lain-lain punca ialah uh, uh, diminish ovarian reserve ataupun baki telur berkurangan. Ini uh, yang kita tak nak untuk kadang-kadang setengah uh, pasangan tu ni denda nak lewatkan Uh, apa uh, mengandung ya kadar uh, telur uh, akan berkurangan ya kalau bila lahir tu memang kita ada banyak fixed number of telur ya untuk keluar tapi selepas umur 35 ni dia berkurangan dengan banyak ya uh, setengah orang macam endometriosis ke dia buat rawatan uh, radiasi ke apa ni boleh menyebabkan dia lagi kurang lagi banyak ya dan ada juga yang uh, tidak yang yang uh, tidak bernasib baik yang memang dia ada uh, macam boleh dapat early menopause lah ya maknanya uh, um, telur tu memang gagal berfungsi uh, dengan uh, awal disebabkan telur dah berkurangan dan juga uh, punca yang lain kadang-kadang dia ada masalah eh organ dekat otak yang uh, merembeskan uh, hormon ya uh, ini juga boleh menyebabkan telur tu tak nak keluar ya dekat organ ni pun uh, boleh ya so sebarang penyakit yang menjejaskan organ-organ di otak akan menjejaskan kitaran hormon yang akan mengeluarkan telo ya yeah. so ini sedikit sebanyak kenapa um, masalah ovulasi berlaku uh, yang keduanya ialah masalah rahim ya yeah. masalah rahim ni setengah orang ada simptom gejala boleh uh, pergi jumpa doktor check tapi setengah orang tu bila ada masalah kesuburan bila kita check baru baru tahu ya yeah. saya dah letak gambar dekat sini ya yeah. belah kanan ni uh, yang pertama tu ialah kondisi-kondisi rahim yang boleh menjejaskan kesuburan ya yeah. septate uterus Ya maknanya dekat tengah-tengah rahim tu ada belahan ya atau uh, uh, atas rahim tu bercabang bicornuate uterus ya ataupun kadang-kadang rahim dia ada dua ya uh, kita panggil didelphi ya ataupun yang paling famous masalah fibroid ya seperti gambar ini fibroid ini pun macam-macam jenis ya tapi ada jenis-jenis tertentu yang boleh menjejaskan kesuburan ya terutama yang menyebabkan menjejaskan dinding rahim ataupun kadang-kadang dia boleh menyebabkan tube ini tersumbat so ini antara masalah rahim yang boleh menjejaskan kesuburan yang ketiga masalah utama yang boleh berlaku ialah masalah tube kalau nak mengandung sendiri tube kena okey lah pasal sperma tu nak berjalan jumpa tube dan kalau tak boleh dia akan menyebabkan susah mengandung secara normal Antara masalah yang boleh menjejaskan uh, tube ni endometriosis ya ada jangkitan dekat pinggul ya atau pernah ada buat pembedahan dulu ya bila proses penyembuhan boleh menyebabkan perlekatan ataupun ada penyakit-penyakit kelamin ya tu so, kalau tengok gambar belah kanan ke atas ni ya yang tube kanan dia ni block eh ya, banyak bengkak eh ya, maknanya uh, kalau nak bersama belah kanan ni tak boleh lah ya ini x-ray yang menunjukkan ya yang belah uh, kanan ni uh, ujian yang menunjukkan tube dia tersumbat dua-dua belah ya yang belah kiri ni dia sumbat sebelah okey untuk lelaki pula um, dia masalah penghasilan sperma lah okey um, kalau nak ikutkan normal ya kadang-kadang uh, lelaki ni dia um, susah dan senang lah ya Senang tu pasal dia nak senang nak tahu dia okey tak. Dia boleh test uh, dia punya uh, kandungan sperma sahaja. Tapi susah nak tahu kadang-kadang dia memang tak ada tanda. Ya, tak ada gejala. Ya. Sampailah dia check. Ya. Tu pasal kadang-kadang uh, kalau 10 tahun dah kahwin ke. Kan tiba-tiba check. Oh baru tahu. Uh, uh, dalam air mani tu tak ada uh, sperma. So dah buang 10 tahun. Kenapa tak ada. Ya? Tak ada susah mengandung pasal air mani saja ada tapi sperma tak ada. So ni antara sebab-sebab yang uh, boleh menyebabkan masalah penghasilan atau uh, pengeluaran sperma ya, penyakit kelamin ya, kencing manis ya, rawatan kanser sebelum ni ya ataupun memang ada masalah genetik. Jadi kalau tengok uh, kalau buat assessment ini antara parameter-parameter uh, uh, untuk uh, air mani yang kita nilaikan untuk sperma ya. Dia boleh kurang dan ada juga kes-kes teruk dia tak ada langsung. Ha, itu lagi sukar. Nanti saya akan jelaskan ha, lebih lanjut lah. Ya, yang lain masalah, -masalah pergerakan sperma. Kadang-kadang ya, air -kadang mani ada, sperma ada tapi dia tak bergerak atau kurang bergerak. Ya, ini pun boleh menjejaskan a, kesuburan ya ataupun kadang-kadang uh, very rare cases ma masalah uh, imun badan ya yang boleh menyebabkan kalau dia melekat pun dia tak boleh dia bisyawa pun dia susah nak melekat dan boleh menyebabkan keguguran uh, di peringkat awal ya so ini pun uh, kalau tak check tak tahu jadi um, uh, bila kena dapat uh, rawatan dan ikhtimat nasihat ya so nak kena ada um, Uh, lah daripada dua-dua pasangan ya untuk uh, tahu apa masalah bila ke, perlu jumpa ya jangan tunggu lama sangat ya kena ada uh, uh, apa niat dan uh, lah ya so bila jumpa doktor biasa kita nak check lah ya nak tahu apa punca sebenarnya pasal kalau tak tahu punca nak rawat susah ya so biasa kalau jumpa doktor untuk pasangan wanita biasa yang kita tanya untuk dapatkan tips-tips atau tanda-tanda apa puncanya ialah daripada sejarah tu lah ya, nak tengok kitaran haid dia normal ke tak ya, kalau kitaran haid tak normal kita tahu dah dia mungkin ovulasi dia mungkin terganggu dah ya, ataupun dia ada sakit dekat bahagian pinggul atau ini boleh melambangkan mungkin dia ada penyakit macam endometriosis ya, ataupun jangkitan kuman so kita akan check further ya. Lain-lain macam dia sejarah ubat diambil yang boleh menjejaskan kesuburan ataupun pernah ada pembedahan atau sakit lain yang boleh menjejaskan kesuburan pun akan membantu doktor untuk uh, tahu apakah pesakit. Uh, uh, apakah puncanya. Ya. Pemeriksaan fizikal biasa kita akan tengok tapi melainkan dia ada masalah macam sis uh, besar ke endometriosis ke atau fibroid besar uh, biasa tak dapat jumpalah melalui uh, uh, Pemeriksaan fizikal ya Tapi kadang-kadang ada juga Dan uh, biasa modaliti yang biasa senang Kita terus buat scan ya. Scan daripada atas ya. Kalau ada uh, Sis bengkak besar uh, Kita boleh jumpa fibroid besar Kita boleh nampak Ya ataupun yang biasanya nak tengok masalah bahagian pinggul ni ialah scan daripada pinggul kita panggil vaginal scan supaya lebih tepat kita senang nampak saiz rahim dalam rahim tu ada masalah polip ke ya ada telur berkembang ke ada cyst ya so ini alat yang paling utama digunakan di klinik-klinik kesuburan untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut tentang apa potensi punca ya pasal uh, ni gambar-gambar contoh ya benda-benda yang kita boleh uh, uh, jumpa Atau cer uh, masalah kesuburan ya macam yang top atas ni ya maknanya endometrioma maknanya sis yang ada isi darah dalam ni so ini melambangkan endometriosis ada juga yang nampak uh, telur kecil-kecil banyak kan macam rantai ni rantai leher ni uh, ni macam tanda-tanda uh, uh, PCOS uh, ya ya So selain daripada itu dia boleh dapat uh, lihat macam ada yang a uh, 2D 3D boleh nampak um, dinding rahim dengan lebih jelas ya. Kadang-kadang kita boleh uh, letak boleh nampak polip ya macam ni polip terjuntai bila kita masukkan air ataupun ada uh, fibroid fibroid kecil yang mengganggu dinding rahim ya benda-benda ini pun mudah nampak uh, melalui uh, pemeriksaan uh, scan ya seperti uh, ini lagi contoh ya fibroid kecil saja tak besar mungkin tak dapat rasa pun tapi dia mengganggu uh, dinding rahim ya so ini boleh menjejaskan implantasi ya uh, ya scan ni pun kadang-kadang kalau bentuk rahim yang tak normal tu pun kita boleh nampak ya macam rahim bercabang ya uh, ni pun boleh nak boleh nampak jadi selain daripada test tu biasa lepas tu kita akan hantarlah ujian hormon uh, ujian hormon ni biasa nak tahu uh, sama ada uh, hormon tu stable ke tak ya dan dan telur keluar ke tak ya gambar rajah kanan ni menunjukkan perubahan hormon biasa dalam kitaran haid wanita yang uh, kitaran dia normal ya jadi ujian-ujian darah ni dia memberitahu kita uh, benda berbeza ya macam uh, ujian darah FSH LH ya hormon biru dan merah ni dia bagi tahu kita dia balance ke tak kalau terlalu tinggi mungkin Baki telur dah berkurangan ya yang progesteron ni iaitu hormon hijau ni kalau diambil dalam kitaran haid uh, belah 2 minggu terakhir memberitahu bahawa telur telah keluar atau tak keluar ya. yang lain-lain hormon ada juga kita ambil untuk tahu sama ada dia boleh mengganggu kesuburan ke tak ya. selepas itu ialah untuk tahu option rawatan juga apa test yang penting kena tahu ialah tube kita okey ke tak ya itu ada dua cara yang paling senang ialah x-ray lah HSG yang saya tunjukkan tadi yang ni senang sikit dia lebih mudah dia lebih murah ah Uh, tapi dia tak boleh nampak bagian luar, ya, ini contoh HSG tadi lah, ya. kalau dia ambil kalau die keluar, nampak kiri kanan ni macam uh, tanduk ni, uh, maknanya uh, uh, tube tak sumbat lah ya. kalau yang macam belah uh, kiri ni gambar, dia tak ada kiri kanan tanduk tu, eh belah uh, kiri ada tapi belah kanan ni sumbat ya. so uh, itu memberitahu kita option uh, rawatan yang boleh dibuat uh, lagi satu cara nak test tube, ya, ialah uh, buat operasi ya kalau laparoskopi tengok uh, yang uh, gambar kanan atas ni ya doktor buat operation yang gambar bawah tu dia inject dye dari bawah tengok uh, dye ni keluar ke tak kalau dye ni keluar maknanya uh, tube tu tak tersumbat lah, ya tapi kelebihan cara ni Dia boleh tahulah ada masalah lain ya endometriosis ke ada benda lain bahagian luar ada boleh tahu ya tapi yang ini uh, mungkin lebih mahal dan uh, lebih invasif ya tapi untuk setengah-setengah pesakit memang saya recommend ini bergantung pada apa kita jumpa pada Uh, scan uh, ultrasound tadi. Jadi untuk lelaki apa pula siasatan yang uh, biasa atau kena dibuat ya masa datang tu memang biasa kita akan tanya sejarah macam pasangan wanita tadi ya uh, ya terutama yang boleh menjelaskan uh, bahagian zakar dia pernah buat operation ke dia pernah ada trauma kena tendang ke ya dan juga benda-benda yang uh, toksin yang utama merokok ya vape ya alkohol ya lepas tu kita periksa biasa kita tengoklah uh, size semua ya ada masalah ya kalau especially yang ada operation dulu tengok uh, size dan konsistensi uh, organnya dan yang paling mudah biasa kita suruh bagi specimen nak tengok ada ke tak ya dan kalau ada pun kita nak tahu dia punya quantity dia punya quality dia punya uh, uh, reka bentuk ya semua normal ke tak ya pasal kadang-kadang dia ada tapi terlalu sikit pasal ini akan mempengaruhi keputusan untuk cara mana kita nak membantu pasangan ini. Jadi sekarang saya masuk juga bahagian rawatan ya setelah kita tahu siasatan tadi dari siasatan tu sebenarnya kita nak yang cara dia membantu kita ialah kita boleh classify pasangan tersebut ada apa faktor lelaki faktor wanita atau faktor kedua-duanya dan adakah faktor yang kita boleh uh, perbaiki dulu uh, sebelum memulakan rawatan ya setengah tu ada kita siasat semua normal saja so uh, uh, kita boleh cuba semualah ya kalau siasatan kata uh, kita tube uh, sumbat memang cara dia uh, buat uh, bayi tabung uji saja kalau siasatan tu kata sperm dia teruk sangat uh, memang bayi tabung uji saja ya yeah. so itu cara rawat uh, siasatan membantu kita untuk decide ya yeah. so option-option rawatan ni saya senaraikanlah ya yeah. yang yang uh, untuk uh, uh, kemudahan atau yang si, as simple as it be ya yeah. satu uh, kalau kes-kes uh, yang semua normal ya yeah, dia muda lagi mungkin dia sesuai untuk uh, kita bagi tahu uh, time sexual intercourse ya yeah. maknanya mengadakan hubungan kelamin semasa subuh ya yeah. Uh, nanti kita akan ajar dia lah uh, untuk mengira uh, bila waktu subuh supaya dia boleh uh, bersama time tersebut pasal yang saya katakan tadi dia ada 3 hari uh, window ah uh, ruang uh, waktu untuk bersama untuk mengoptimalkan peluang ataupun dia sesuai cara uh, pemanahan berhadas ataupun lebih di glamour glamour dia intrauterine insemination atau IUI ya yeah. option ketiga ialah bayi tabung uji ya yeah, ataupun uh, conventional IVF ataupun yang saya kata dalam sejarah tadi bayi tamu uji tapi menggunakan suntikan sperma intracytoplasmic atau ICSI ataupun mungkin uh, kalau dalam air mani suami kita cek oh tak ada sperma langsung uh, mungkin kita kena uh, melakukan pembedahan untuk menyedut sperma ataupun uh, mengeluarkan sperma daripada uh, testis itu sendiri ya untuk kes-kes tersebut. Jadi uh, ni penerangan lebih lanjut eh, pasal hubungan kelamin waktu subuh. Ya. Dia konsep dia kita nak tahu bila waktu isteri subuh. Ya. Ini biasa sesuai untuk yang muda dan tak ada masalah kesuburan lain. Maknanya tube kita cek okey. Cara dia uh, ialah nak nak buat ni ialah telur tu kena keluar. Ya. Untuk telur keluar tu boleh kita boleh bagi makan ubat ataupun guna kitaran semula jadi bagi mereka yang kita cek memang telur dia keluar lepas tu kita boleh pantau size folikel ya guna scan tadi ataupun setengah orang tak nak tak nak pantau pun dia boleh guna test beli dekat kedai ya test ovulation kit yang menunjukkan telur nak keluar lepas itu setengah orang nak natural kalau tanda telur dah keluar okey setengah orang nak time kita boleh bagi injection untuk matangkan telur dan kita tahu selepas Injection ni telur tu akan pecah lebih kurang 36 jam hingga 40 jam. So boleh bersama time tu. Yeah. So uh, ini cara yang paling simple dan paling natural lah yeah. uh, untuk mengandung. Yeah. Iaitu mengadakan hubungan kelamin semasa subuh ataupun kita panggil time sexual intercourse. Okay. Uh, yang keduanya kaedah uh, rawatan yang uh, kita nak buat, yang boleh dibuat ialah permanian uh, berhadas atau IUI ya yeah. uh, konsep dia sama ya yeah. uh, telur tu kena keluarkan dulu sama ada secara natural kalau uh, memang dia keluar natural ataupun kita bagi ubat ya yeah. sama ada uh, buat makan ataupun injection uh, dan bila telur tu besar uh, kita bagi injection untuk uh, make sure dia pecah kita nak hantar sperm ke dalam rahim time itu jadi dia punya uh, konsep tu pada hari kejadian lepas uh, kita decide uh, waktu telur matang tu Uh, suami uh, kena datang ya yeah, uh, uh, bagi sampel kita cuci se uh, uh, sampel air mani itu untuk membezakan uh, sperma yang bergerak pantas dan kita gunakan tube kecil untuk masukkan ke dalam rahim ya yeah, macam dalam gambar ni Okay, so kita masukkan tube yang berisi air mani ni ke dalam sini ya yeah. so ini gambar gambar rajah dia lah ya yeah. so suami bagi sampel ya kita proses kita spin ya ambil bahagian uh, sperma yang uh, naik ke atas ni yang banyak berenang ya yang mati biasa turun bawah lepas tu kita ambil lepas tu kita inject ke dalam ni ya ini boleh membantu kalau ada masalah nak mengadakan uh, hubungan ya uh, injeksi pramatang ataupun masalah sperma yang bergerak tak berapa cantik ha, ni dia boleh tolonglah saya selalu cakap kat pesakit saya ni macam kita tolong hantarlah macam dia sperma ni kena berenang kan daripada Singapore pergi Bukit Kayu Hitam ah kita actually naik bas pergi Ipoh kita drop kat Ipoh ah tu dia berenang halfway ya tapi ini kira macam half natural lah sperma tu still kena berenang ikut tube ni jumpa telus nyawakan dan masuk dalam balik dan uh, masuk dalam rahim untuk uh, untuk membesar di situ yang ketiga secara am um, ialah bayi tabung uji tadi bayi tabung uji ni uh, uh, dia banyak sikit yang kita intervene Ya, uh, kalau memang tube sumbat, memang ini saja cara, ya, ataupun uh, memang sperma tak boleh keluar, uh, ini saja cara. Jadi um, yang ini untuk cara ini yang uh, um, berbeza sedikit. Uh, tadi yang macam bersama sendiri atau IUI itu kadang-kadang telur kita nak naik tak tak perlu banyak pun ya. Tapi untuk IVF ni. Uh, biasa kita akan bagi suntikan ya. Suntikan ni uh, bergantung tapi biasanya lebih kurang 10 hari lah on average untuk naikkan uh, jumlah telur ya. Kalau tengok gambar rajah ni kalau kitaran haid biasa mungkin telur dia kecil-kecil ya tak naik tapi biasa untuk IVF kita bagi injection untuk naikkan banyak telur. Ya, kenapa kita nak naik banyak telur? Pasal kita nak dapat sebanyak uh, telur sebanyak yang mungkin. So untuk proses IVF tadi sama juga macam awal peringkat awal kita uh, bagi injection nak naikkan telur lepas itu telur saiz dia dah besar baru kita matangkan uh, peringkat pertama kita kena uh, kutip telur tu dulu ya okey untuk kutip telur tu ini gambar dia ya uh, gambar belah kanan ni boleh nampak masa dia orang buat scan ya scan tu dia ada jarum lah jarum ni dia akan terus sedut Uh, sedut telur-telur ya gambar yang belah kiri ni uh, ada uh, cantik sikit gambar dia boleh nampak dia akan sedut terus masuk ke dalam tabung uji lepas itu uh, pegawai embriologi akan cari ada ke tak telur ya kadang-kadang kita sedut-sedut dia kosong ya so kita akan sedut semua Kantong-kantong yang kita scan, yang kita nampak ikut scan tu dan kita akan uh, tengok dalam uh, makmal so selepas kita uh, dapat uh, sedut semua uh, pegawai embriologi akan tengok dalam makmal uh, dan uh, akan letak sperma bersamalah supaya sperma tu dapat senyawakan ya uh, untuk IC ya yang suntikan sperma ni sama juga ya selepas sedut tapi untuk IC ni kalau tengok gambar ni uh, pegawai embriologi tu dia ambil seekor sperm yang ikut uh, pandangan mata dia bawah mikroskop yang bergerak aktif bentuk normal dia inject terus ke dalam a uh, ke dalam telur ya So uh, ini beza ICSI. Ya, dan besoknya dia akan kita akan check lah ya. Kadang-kadang uh, kita inject inject ya sperm tu dengan ni ataupun IVF, besoknya kita tengok tak ada persenyawaan ya. Kalau gambar yang level 2 ni dia persenyawaan berlaku tapi tak normal ya. Gambar yang ketiga ni ah uh, ni persenyawaan normal, yang keempat ni ah uh, persenyawaan tak normal. Ya, jadi uh, dia ada banyak peringkat lah ya uh, maknanya lepas dapat telur tu sebenarnya kita nak kena check telur tu normal atau tak ya hanya telur normal dan matang sahaja boleh buat IVF ataupun uh, ICSI ya lepas itu pun lepas kita letak bersama atau inject kita akan tengok persenyawaan berlaku ke tak ya itu persenyawaan normal ke tak ya lepas itu baru kita tengok pembesaran ya so ini beza secara umum beza uh, IBF yang konvensional dengan ICSI ya yang normal tu sebenarnya kita letak telur tu lepas tu letak sperm tu sperm tu biar sperm satu dia senyawa sendiri yang ini kita injekkan ya so itu je dia punya uh, beza dari teknik technicality ya untuk pesakit-pesakit yang memang ada masalah sperma suami memang kita saja kita injekkan ya pasal takut kita letak pun dia tak nak senyawa jadi untuk uh, kes yang uh, uh, lagi berat untuk suami ialah uh, yang tak ada sperm ataupun tak boleh keluarkan sperm ya ada uh, setengah uh, lelaki dia memang tak boleh keluarkan air mani langsung setengah tu boleh keluarkan air mani tapi uh, tak ada uh, tak ada sperma pula jadi ada dua kaedah yang kita boleh uh, bantu ya untuk check selain daripada ujian hormon tu satu ialah kita sedut lah ya kita sedut uh, bahagian uh, pengumpulan sperm tu tengok ada air mani ke tak ada sperma ke tak kalau tak boleh baru kita belah, kita ambil isi sikit uh, dan tengok ada sperma ke tak. So beza dia yang, yang uh, sedut ni, uh, ini gambar testis tu kita akan sedut bahagian ni lah. Ini biasanya tempat uh, sperma yang telah berhasil berkumpul. Kita sedut sini, uh, tengok dapat ke tak. Kalau tak dapat baru kita akan belah sikit tengok ada ke tak. Yeah? So ini untuk uh, yang uh, lelaki yang ada masalah ya kalau dah dapat tu barulah kita boleh buat uh, ICSI tadi ya bila dapat uh, uh, sperma jadi selepas dapat persenyawaan berlaku dalam makmal uh, kita letak balik uh, embrio eh ya. so selepas disenyawakan nama dia kita panggil embrio pula uh, embrio ni kita akan pindahkan ke dalam rahim ya so ini gambar rajah ya so kita letak uh, mungkin satu atau dua ya Uh, jumlah kita letak ni pun bergantung pada keadaan pesakit ada komplikasi ke tak dan juga kuantiti dan kualiti pesakit ya ini tiga faktor yang akan mempengaruhi uh, berapa dan bila kita letak ya so ni skema dia dan kita nak letak pun biasa kita tengok juga ada kes yang kita uh, letak ya uh, hari ketiga ya ada kes yang kita letak hari kelima ya so ini uh, keputusan ni biasa berdasarkan pada doktor lah dia ada juga faktor-faktor yang mempengaruhi keputusan ya uh, dari segi kualiti, kuantiti, ya berapa nak, okey So ini antara benda-benda lain. So kadang-kadang yang saya cakap tadi kan, biasa kita untuk IVF ni kita bagi ubat banyak untuk dapatkan telur banyak, ya. Uh, so biasa kadang-kadang ada yang bernasib baik, oh dapat banyak telur kan, ya. So lepas kita letak satu atau dua, apa kita buat? Yang lebih tu, biasanya kita akan uh, bekukanlah. So next time boleh pakai lagi boleh letak balik saja tak perlu buat uh, ulang semula proses pengutipan dan ada yang kadang-kadang kita tengok uh, macam uh, tak berapa cantik semua uh, kita akan uh, discard lah ya kita tak bekukan Okay. so kita bekukan dalam inilah uh, uh, peti uh, liquid nitrogen ya So uh, yang bekukan ni kita boleh letak balik kemudian hari lah uh, bila pesakit tu ready ya setengah tu by choice setengah tu uh, terpaksa ya macam dia ada komplikasi stimulasi berlebihan ya setengah tu memang nak letak kemudian pasal dia nak exam atau dia nak pergi overseas dulu ada komitmen lain ah uh. so uh, boleh ya so ini melihat mengelakkan uh, pembaziran ya dan dia untuk uh, sejuk beku ni murah daripada kalau start daripada awal ya Uh, dan ini uh, tak perlu uh, stimulasi ovary ya so komplikasi uh, kurang sikitlah ya yeah. so uh, itu saja saya rasa secara ringkas saya rasa saya dapat cover semua dia banyak uh, actually uh, um, dia punya penerangan yang lebih detail uh, saya uh, tak go in uh, specifically so kalau um, ada apa-apa uh, soalan saya boleh uh, uh, terangkan dengan uh, lebih lanjutlah um, Uh, apa uh, apa? terima kasih uh, Prof uh, Kadir. Uh, nampaknya ada beberapa uh, soalan di sini. Soalan pertama tu mungkin uh, uh, saya okay. Um, Haid tak teratur ya. Um, Haid tak teratur Ya, dia kejap lah, saya share balik uh, gambar Okey. Um, haid tak teratur uh, boleh melambangkan masalah ketidaksuburan ya. Dan uh, haid tak teratur ni uh, kalau nak mengandung, nak plan susah sikit. Pasal kalau haid tak teratur, kita nak uh, nak jangka waktu telur tu keluar susah. So maknanya biasa telur ni keluar 2 minggu sebelum period. So senang kalau seorang yang ada kitaran haid yang normal maknanya setiap 28 atau 30 hari keluar senang uh, kita predik bila telur tu nak keluar secara natural. Maknanya kalau kitaran dia 28 hingga 30 telur biasa akan keluar antara hari ke-14 hingga hari ke-16 kita akan suruh bersama start hari ke-15 eh hari ke-13, 15, 17 bersama untuk mengoptimalkan peluang mengandung secara natural. Tapi kalau dia tak keluar kan, uh, perubahan hormon dalam badan tak berlaku so period tak teratur. So the fact yang period tu tak teratur melambangkan uh, kemungkinan besar telur tu tak keluar secara natural. Kalau keluar secara natural pun tak tahu bila bila dia keluar. So pasal uh, window tu biasa 3 hari yang saya cerita uh, jangka hayat. Telur tu biasa 24 jam, sperma pun uh, 2 hari. So nak plan susah. Bukan tak boleh kalau boleh hari-hari selang-selang bersama kan boleh tapi tak semudah tu lah. So itu cara kitaran height boleh predict kita punya kesuburan. So ada juga rawatan-rawatan yang biasa kita akan check kenapa kitaran height dia tak normal. Yang mana kita boleh perbetulkan kita perbetulkan lah ya. Ha, so itu antara sebab-sebabnya lah ya kadang-kadang pasal uh, uh, period uh, baki telur memang kurang so kitaran haid tu tak teratur sebab tu ah uh, itu sukar sikit ya so kalau macam uh, PCOS atau PCOS ah uh, itu lebih mudah sikit okey itu untuk soalan pertama uh, terima kasih uh, prof kadir soalan seterusnya is fertility genetically inherited okey Uh, fertility uh, dia um, yes and no. Ya. Yeah. Pasal kalau nak tanya persoalan fertility itu kesuburan inherently ke uh, inherited ya. Um, yeah. Pasal kalau menjejaskan boleh uh, maknanya um, uh, masalah bukanlah hereditary maknanya congenitally masalah-masalah masa lahir dia dah ada masalah dia boleh mendapat masalah kesuburan lah maknanya dia ada masalah kromosom bila lahir dia boleh inherit lah maknanya tapi daripada keturunan kan keturunan maknanya semua subur dia hanya dia dia hanya melambangkan you you having normal normal menstruation untuk untuk perempuan dan ovulation untuk lelaki penghasilan sperma saja. Ada juga yang kes-kes kalau uh, yang uh, bagaimana uh, hereditary ni boleh influence ialah untuk wanita kalau um uh, uh, menopause ya yeah? uh, menopause ni memang kita tahu juga boleh uh, uh, setengah keluarga tu kalau mak dia menopause awal dia pun kemungkinan menopause awal juga ya yeah? kalau menopause awal ni lagi awal menopause tu maknanya usia untuk uh, reproduktif tu akan berkuranganlah uh, so dari segi itu ya yeah dan juga jenis jenis fertility macam uh, risiko nak dapat kembar tak seirah semua ah ya ah itu ada. Ya, yeah, tapi secara umumnya tak. Terima kasih Prof Hadi uh, dan soalan seterusnya uh, kebiasaannya uh, ni soalan cepu mas kebiasaannya berapakah anggaran kos untuk melakukan rawatan seperti IUI, IVF, ICSI, pesa dan Tesi. Okey. Uh, saya akan uh, bagi tahu uh, secara umumnya lah, ya pasal uh, kos ni uh, berbeza dari tempat ke tempat ya. Uh, um, yang saya saya bagi tahu yang memang saya sure sahaja uh, dekat UKM ya. Uh, yang hospital uh, kerajaan dengan swasta saya tak berapa ingat sangat ya tapi dekat UKM kalau yang um, untuk bersama sendiri saja kita tolong bagi suntikan untuk pecahkan telur itu lebih kurang a uh, 100 120 macam tu suntikan tu harga RM80 untuk IUI a uh, kos boleh mencecah a uh, 1000 1100 ya pasal prosedur saja lebih kurang 7 700 yang selebihnya ubat ya kalau nak jimat pun dari segi ubat untuk IVF a uh, kos Uh, untuk kutip telur uh, tran, uh, letak balik dan pembekuan boleh capai uh, 12-13 ribu menggunakan uh, dos yang standard ya. uh, kalau uh, ubat berkurangan atau tak ada pembekuan dia akan jadi murah lah, mungkin sampai, mungkin kurang daripada 10 ribu so bergantung pada uh, apa detailnya yang nak dikira ya jadi uh, tapi yang paling uh, murah untuk hospital kerajaan masa saya bekerja dengan Kementerian Kesihatan uh, saya rasa macam IUI tu mungkin RM50 atau free ya tapi uh, waiting list lah sama juga dengan IVF ya dekat hospital uh, Tunku Azizah uh, ataupun dekat uh, Kedah semua ya, yang hospital Sultan Bahiyah yang ada kerajaan diorang kena bayar uh, kos uh, untuk uh, lebih kurang 4000 tak silap saya ya akan cover semua tapi dia punya restriction problem pasal waiting list lama dan kriteria dia lebih ketat. So kadang-kadang uh, nak tunggu uh, bila tunggu lagi lama umur makin meningkat problem dia itulah kadang kesemburan makin berkurangan. Ya untuk swasta dia varies jugalah ya lagi vary pasal bergantung pada center macam mana. Ya apa ujian buat ya tapi swasta rata-rata kalau macam IBF pun uh, paling kurang pun biasa 16000. Ya pasal kalau kurang lagi kurang daripada tu pun uh, yang saya advise biasa pesakit nak bila nak compare ni compare like for like ya pasal biasa kalau dengar orang cakap banyak ni uh, 3 13000 ke 20000 ke sebenarnya uh, uh, kena tahu actually apa yang ditawarkan ni uh, benda yang sama ke tak uh, baru boleh buat perbandingan ya kadang-kadang dia ada uh, pakai campur pembekuan kadang-kadang ada tambah uh, uh, prosedur lain macam buat uh, Pre-implantation genetic diagnosis, eh, macam nak tahu anak ni ada bawa talasemia, ke ada bawa ada penyakit keturunan yang lain, ke, ya, ya itu boleh boleh sampai 30-40 ribu pun ada kalau ada tambah-tambah yang itu, ya, itu uh, secara umum lah, ya, nak detail nanti uh, boleh uh, email atau uh, WhatsApp saya lah. Okay, seterusnya. Um, apakah faktor pemakanan juga boleh membantu untuk menghasilkan sperma lelaki yang banyak, normal dan sihat? Okey. Um, ya, yeah, faktor pemakanan uh, boleh membantu sedikit sebanyak, ya. Yeah? Uh, tapi saya bukan pakar nutrisi, ya. Yeah? Uh, saya hanya boleh mengatakan uh, biasa kita terus bagi suplemen dari segi vitamin. Ya. Yeah? Uh, so vitamin Uh, kebanyakannya macam antioksiden lah, ya. Yang banyak antioksiden boleh membantu uh, membanyakkan atau meningkatkan uh, pergerakan dan uh, vitality uh, kandungan sperma dalam air mani, ya. Uh, Karena kadang, kadang itu untuk dari segi uh, suplemen vitamin ada juga yang natural, ya, yeah, uh, uh, elements yang boleh meningkatkan kadar penghasilan. Uh, tapi saya tak berapa pasti sangat dia punya uh, untuk setiap jenis makanan berapa banyak vitamin ataupun elemen-elemen natural yang ada dalam setiap jenis makanan dekat Malaysia ni. Uh, yeah. Yeah. kalau dari segi by tanya saya vitamin mana ah uh, saya boleh bagi tahu lah tapi kalau makanan uh, saya pun tak boleh nak confirm dalam sawi ke dalam tauhu berapa banyak uh, hormon estrogen atau vitamin tertentu. Terima kasih, Prof. progade seterusnya ada ke ubat-ubat atau suplemen untuk meningkatkan kesuburan lelaki dan wanita Okey uh, suplemen uh, kebanyakan suplemen ya uh, terutama yang dari segi oxidans uh, antioksidan dia boleh membantu dua-dua uh, lelaki dan wanita ya uh, pasal dia uh, cara dia bertindak uh, uh, agak similar ya uh, untuk uh, mengurangkan kita panggil stres uh, elemen dalam uh, darah ya yang boleh mengganggu uh, penghasilan uh, sel uh, sel telur ataupun sel sperma ya so benda-benda uh, macam uh, zinc ah uh, uh, coq10 ya dia banyak membantu so tu boleh pakai untuk dua-dua uh, tapi kebanyakan um, uh, ubat-ubatan di pasaran dia dah macam tailored, dia dia kebanyakannya campuran, uh, ya. Yeah, so uh, uh, kena tengok produk juga lah, ya. Yeah? Pasal ada juga setengah elemen tu memang dibagi spesifik untuk lelaki, ya. Yeah? Macam selenium, ya. Yeah? Ada macam zinc lelaki, perempuan boleh pakai. kokuten lelaki, perempuan boleh pakai, ya. Yeah? Tapi banyak banyak produk yang saya uh, tak nyatakan di sini lah, yang boleh pakai untuk dua dua yeah? Ada juga yang produk yang spesifik untuk lelaki ada produk yang spesifik untuk wanita. Terima kasih, Prof. Soalan seterusnya, banyak ni soalan ni. Uh, soalan saya, bagaimana dengan keadaan lelaki yang mengalami dry uh, ejaculation? Uh, setelah melakukan prosedur extraction sperma dari tisu testis pun results memang tiada uh, sperma. Maksudnya memang tiada peluangkah untuk lelaki tersebut untuk mendapat zuriat atau adakah cara lain seperti hormonal terapi dan okay. sebagainya? Okey, uh, ini uh, bunyinya macam golongan kita panggil non obstructive azoospermia, maknanya memang uh, sperma tak terhasil. Ya, kes-kes ini uh, amat sukar, ya, kita akan ceklah kenapa tak nak terhasil. Kalau dah pastikan uh, dia bukan masalah genetik, ya, kalau masalah genetik memang tak boleh buat apa. Ya, uh, kalau dia masalah um, uh, hormon kekurangan hormon, Uh, kita boleh bagi hormon tapi kalau masalah terlebih hormon uh, dia sukar sikit ya maknanya um, tak tak banyak rawatan yang uh, ada bukan tak banyak tak ada rawatan yang memang uh, proven to be efektif ya saya banyak kes-kes macam tu ya um, nak cuba rawatan-rawatan uh, ah -rawatan, uh, modern memang tak ada yang establish ya nak cuba suplemen berkonsepkan mengurangkan hormon yang banyak tu dan tengok dia boleh um uh, menghasilkan sperma selepas itu uh, itu semua still uh, non proven dan kalau nak try saja ya ataupun dalam dalam research ya produk-produk lain ya saya ada juga dengar atau dapat lihat uh, daripada uh, Amerika yang dia bawa masuk tapi ini semua berdasarkan testimoni saja ya kalau nak boleh uh, WhatsApp saya saya bagi tahu apa produk-produk kalau nak try lah seterusnya uh, seterusnya uh, kalau sebelum ini saya pernah didiagnose uh, dengan endometriosis dan uh, telah uh, undergo laparoscopy uh, dan diberitahu endometriosis pun sudah clear adakah masih uh, saya ini masih dikira sebagai endo uh, mengalami endometriosis lagi a uh, ya yeah. uh, endometriosis ni penyakit yang kronik uh, dan kadang-kadang memang susah nak nampak Uh, yang clear betul-betul clear ni sebenarnya sangat jarang berlaku lah kalau betul-betul memang adalah mungkin 0.001% tapi uh, rata ratanya saya akan cakap semua wanita yang ada endometriosis dia akan hanya settle bila dah menopause dia cuma endometriosis ni dia akan uh, aktif dan tak aktif saja cuma uh, kalau dia dia tengah aktif susah sikit nak mengandung time tu jadi uh, Ubat-ubatan untuk kontrol uh, disease tu sangat penting pasal uh, penyakit endometriosis ni dia boleh uh, merebak atau progress lah menyebabkan uh, simptom atau masalah kesuburan yang lebih teruk dan terutama dia boleh menjejaskan kuantiti dan kualiti telur. Uh, ter terima kasih Prof. Seterusnya, adakah masalah kesuburan boleh menjadi punca kepada ectopic pregnancy? Um, Ya, masalah kesuburan terutama masalah yang melibatkan uh, uh, terjejasnya tube uh, boleh menyebabkan ectopic pregnancy. Ya, uh, maknanya um kalau uh, tube dia mungkin tak tersumbat atau tersumbat sikit ya kalau bersama sendiri ke atau buat prosedur mungkin boleh mengandung tapi uh, Embryo tu mungkin susah nak berjalan balik untuk melekat di dalam rahim. Ya, so uh, memang masalah kesuburan ni kalau memang kita dah tahu dia ada masalah tube juga, ya, uh, masalah tube sedikit memang kita akan bagi tahu sama ada masih nak cuba ataupun terus nak buat IVF, ya. So dia memang boleh mengejaskan uh, mana masalah kesuburan boleh menyebabkan ektopik kalau dia melibatkan tube. Uh, soalan seterusnya bolehkah suami yang ada masalah mati pucuk menghasilkan sperma Okey uh, suami yang ada masalah mati pucuk ya yeah, uh, masih boleh ada yang masih boleh menghasilkan sperma so uh, biasa kena tanya suamilah kalau dia boleh uh, still uh, masturbate atau tolong uh, ejaculate kan ya yeah. mati pucuk dengan ejaculate ni dia uh, tak sama kadang-kadang dia mati pucuk tapi dia still boleh ejaculate Ya, kalau yang senang tanya dia kalau masa tidur ke apa dia ada ejaculate tak? Kalau kalau ada maknanya dia still boleh hasilkan sperma. Ya, tapi uh, masalah masa rawatan kan? Masa rawatan, uh, masalah mati pucuk dan menghasilkan sperma ni ialah kalau kita dah plan kan uh, nak bersama waktu subuh ke nak buat IUI ke nak buat IVF, kalau tiba-tiba time tu dia tak dapat keluarkan uh, dia jadi susah lah maknanya ya? kita ada banyak sangat window uh, untuk dapatkan dia punya sperma. Jadi uh, biasa benda ni kena buat perancangan macam kalau dia boleh menghasilkan sperma tapi tak uh, tak regular kan. Kadang-kadang boleh, kadang-kadang tak boleh. Biasa kita suggest kita bekukan dulu sikit, -sikit untuk buat rawatan untuk standby. Ya. Uh, pasal uh, um, kalau setakat mati pucuk still boleh menghasilkan sperma uh, dia still kita boleh check dan buat plan yang uh, appropriate lah ya tapi kalau mati pucuk memang tak ada langsung memang ada masalah lain uh, macam kencing manis ya mungkin dia boleh rasa macam dia uh, apa uh, ejaculate tapi sebenarnya air mani tu masuk sperma tu kebanyakannya masuk dalam dalam pundi kencing uh, kita boleh check juga ya so kita akan ambil sejarah lebih lanjutlah tengok apa kemungkinan uh, dia mati pucuk ni Uh, seterusnya uh, prof kalau lelaki yang azoospermia bersama dengan isteri secara natural berapakah peluang untuk pregnant okey secara teorinya peluang untuk pregnant tu kosong ya yeah? uh, pasal uh, kalau uh, ada baru boleh pregnant pasal azoospermia ni kita tengok juga biar kita siasat kenapa dia azoospermia kadang-kadang dia azoospermia pasal dia ambil steroid kan dia uh, menjejaskan produksi time tu bila dia stop Uh, ubat yang menjejaskan uh, Produksi ni Dia akan uh, normal balik Selepas 3 bulan 4 bulan macam tu Setengah tu Pasal uh, disease progress Ya Atau setengah tu Pasal ambil ubat-ubatan uh, tertentu yang menyebabkan Azoospermia So bila stop Dia improve balik Tapi kalau dia Azoospermia sejak uh, Maknanya sebab Pemendahan masa kecil kan Dia punya zaka Tak turun ke apa ke Memang azoos sejak kecil uh, Kita periksa pun Testis memang kurang Memang uh, peluang Hampir kosong persen Bukan hampir kosong Memang kosong persen lah kita uh, terima kasih uh, prof uh, jadi kita pun telah sampai ke uh, akhir uh, webinar uh, jadi kita uh, semua ingin uh, mengucapkan banyak-banyak -banyak terima kasih kepada uh, Prof Madia Dr. Abdul Kar Adik Abdul Karim atas kesudian uh, beliau berkongsi um, pengetahuan dan uh, nilai dan menjawab soalan-soalan um, peser uh, pe uh, peserta Uh, pada uh, hari ini, uh, terima kasih uh, Prof Kadi. Semoga kita berjumpa lagi lah uh, di lain waktu dan pada uh, semua peserta uh, peserta atau hadirin pada hari ini uh, jangan lupa untuk mengisi link kehadiran untuk uh, inilah sijil uh, kehadiran dan selain daripada itu kita insyaallah kita berjumpa lagi di bulan hadapan dengan tajuk yang baru pada Khamis yang terakhir bulan 9 nanti kita akan keluarkan uh, ah kita akan keluarkan makluman uh, seperti biasa. Terima kasih Prof Ade. Ya okay, sama-sama harap bermanfaat kepada semua orang ya kalau apa-apa boleh email ataupun uh, WhatsApp lah. Uh, insyaallah insyaallah. Uh, saya ada di Pusat reproduktif. Okay, thank you. Thank you.